الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد بيت kepada semua anak murid yang dikasihi sekalian, insyaAllah kalau awak tengok dalam grup, Ustaz baru hantar satu PDF. Okay, PDF ni soalan dia lebih kurang sama dengan soalan kuisis nantilah. So yang penting awak fahamkan dahulu tentang ni, tentang yang ada di dalam PDF ini. Okay, yang lain boleh tutup mic. Kalau ada soalan baru buka mic, takut nanti kang dia mengganggu rakaman. Okay, so cuba tengok dalam PDF tu. Yep. Nampak tak? Nampak apa ni? Nampak ni kan? Nampak PDF ke? Nampak Google Meet? Dua-dua boleh? Hah? Dua-dua boleh? Tak, dekat skrin yang Ustaz share ni dapat nampak PDF ke nampak Google Meet? Google Meet. Hah? Google Meet? PDF. PDF lah. Lah. Ni kan? PDF ni kan? Okay. Okay, so ini adalah kerja sekali lah untuk kita punya kelas kita kali ni. Untuk kali ni, kelas kita Ustaz nak fokuskan dahulu pada bab i'rab. Sebab ada yang tak tahu i'rab. Ha, tu masalah tu. Okay. Dan kalau yang tahu pun dia tak hafal. So kali ni kita nak test dia punya kepandaian dia, dia punya kemahiran dia, kefahaman dia dalam bab i'rab. So dalam kelas ni, tolong kalau tak faham, tanya dulu eh. Okay. So tajuk yang Ustaz nak bawa dalam i'rab ni ada dua sahaja, iaitu tajuk al-fa'il dan juga na'ibul fa'il. Okay, fa'il dan na'ib fa'il. Fa'il apa fa'il? Nah, fa'il apa? Pelaku. Ya, pelaku. Dia punya hukum dia apa? Nah, hukum dia apa? Hukum dia marfu'. Tanda dia ada berapa? Tanda dia ada. Ada tiga. So ni jadual tu. Fa'il ni pelaku, hukum dia marfu', tanda dia ada tiga. By depan ni doma, alif, alif lah. Al-waw, waw. Okay. So itu untuk fa'il. Okay, tajuk kedua yang saya nak tekankan adalah na'ibul fa'il. Nombor 6 ni. Na'ibul fa'il adalah apa naib fa'il? Ah ha, cepat. Buka lah buku kalau tak tahu. Tengok balik buku nota. Eh, buku nota tak, buku hijau. Kenapa dia naib fa'il cepat? Pelaku. Pelaku? Kan tu fa'il. Pengganti pelaku. Ha, okay, bagus. Pengganti pelaku. So, soalan mudah dan simple. Apa beza dua ni? Apa beza fa'il dengan naib fa'il? Saya ada beza je. Tak payahlah, betul-betul lah. Kesian. Okay. Beza naib fa'il dan juga fa'il adalah pada baris fi'il. Sekali lagi, beza naib fa'il dan juga fa'il adalah pada baris. Baris siapa? Baris fi'il. Fi'il. Okay, ingat fi'il. Contoh, perkataan yaqra'u. Yaqra'ul muslimuna al-Quran dan juga
Yukramu at-tullabu fil madrasah. Okey, kalau ditanyalah mana satu ni dua ni, al-muslimuna dan juga at-tullabu. Mana satu naib fa'il dan mana satu fa'il? Jawapan dia adalah lihat pada fa'il dia. So fa'il yaqra'u mula-mula baris atas. Fa'il yukramu mula-mula baris depan. Lepas tu tengok hujung huruf apa, huruf sebelum akhir. Kalau ni tengok huruf ra, kalau ni tengok huruf ra juga. Okey, huruf baris sebelum akhir mesti baris atas untuk naib fa'il. Okey, yang ni confirm lah baris atas. Tapi masalahnya dekat ya dia ni baris atas. So, ni bukan naib fa'il. Nah, yang ni, yukramu ni. Yang ni ada tanda naib fa'il. Sebab dekat ya dia ni baris depan. Sebelum huruf akhir iaitu huruf ra ni pun baris atas. Okey, so tanda ni dah lengkap. Maka, tulabu ni adalah naib fa'il. Al-Muslimuna adalah fa'il. Siapa tak faham? Semua tak faham? Okay, faham tak? Tak lagi? Tak faham eh? Okay, sekali lagi. Saya terangkan sekali lagi. Okay, kita hanya nak fokus kepada dua, iaitu fa'il, fa'il dan juga naib fa'il. Kalau kita lihat di dalam ni, okay, dalam peta yang Ustaz bagi ni, fa'il dan juga naib fa'il duduk satu angkatan, satu kapal. So, bila dia duduk satu kapal, hukum dia sama, marfu'. Tanda dia pun sama. Boleh ambil domah, boleh ambil alif, boleh ambil waw. So, masalah sekarang ni kita kena bezakan dia. Oh, beza fa'il dan naib fa'il. Ha, tu kena beza. Macam beza mubtada' dengan khobar. Oh, beza mubtada' dengan khobar. Mubtada' duduk awal, khobar duduk selepas. Ha, tu je. So, beza fa'il dan naib fa'il. Beza dia adalah pada baris fa'il. Ya, yeah, baris fa'il. Baris fa'il. So, kalau nak tahu antara dua ni, mana satu fa'il, mana satu naib fa'il, jangan tengok yang kuning ni. Jangan tengok kuning ni. Tengok yang fa'il sebelum dia tu. Yaqra'u. Ataupun kadang-kadang fa'il datang selepas. Ha, okay. Tengok fa'il lah. Ha, ni yaqra'u. Ni yukramu. So, tengok huruf awal. Ya ni baris depan. Kalau dia baris depan, kemungkinan dia nak, kemungkinan isim sebelah dia naib fa'il. Okay. Nak tahu lagi confirm, tengok lagi huruf dua, kedua sebelum akhir. Kalau dia ada dua ciri ni, ciri pertama, huruf pertama baris depan, huruf kedua terakhir baris atas. Kalau tu dah ada, baru memang confirm huruf sebelah dia tu, apa, isim sebelah dia tu adalah naib fa'il. Boleh faham tak? Boleh faham? Faham. InsyaAllah eh. InsyaAllah eh. Okey. Sama lah dengan fa'il madhi, zara. Ni semua baris atas. So, ni adalah ni fa'il. Yuhfazu ni baris depan di awal. So, ini adalah naib fa'il. Roja'a semua baris atas. Tak ada baris depan langsung. So, al-lazi ni fa'il. Tunaqashu di awal baris depan. Sebelum huruf akhir baris atas. So, ni maddah ni adalah naib fa'il. Darastu. Alamak. Ha, darastu ni apa benda? Tu ni apa? Tu ni fa'il lah. Tu ni fa'il. Sebab darasa, darastu. Tak ada baris depan. Ni baris atas sebenarnya. So, darastu. So, tu adalah fa'il. Okay. Boleh faham tak? InsyaAllah boleh eh. Okay.
apa maksud nau'un hukumun alamah al-mahallul al-mu'rab dan juga an-nau'u al-mu'rab? Okey, nau'un ni apa? Jenis dia. Ha ni. Ha ni, belah kanan ni semua nau'. Ni sampai bawah. Tapi kita nak belajar dua je. Kita nak ulang kaji dua je. Nak buat kuisis ni dua. Hanya fa'il dan naib fa'il je. So ingat eh, jenis ada dua. Naib fa'il dan fa'il. Tapi ada soalan lain kat keluar lalu ni. Okay. Seterusnya, hukum apa hukum? Hukum dia ni. Hukum ada apa? Hukum ada marfu', mansub, majrur. Ada satu lagi? Ya, ada dua lagi. Mabni dan majzum. Majzum belum. Majzum awak akan belajar. Itu untuk fi'il. Okey, itu hukum eh. Hukum ada lima. Marfu', mansub, majrur, mabni, majzum. Okey. So, untuk fa'il dan naib fa'il, hukum dia mesti marfu'. Jangan ambil lain. Nah, dah. Dah bagi dah jawapan. Jangan ambil lain. Ada soalan ni, Sao. Soalan ni dalam kuisis ada. So, ingat jangan ambil lain untuk naib fa'il dan fa'il. Okay. Dan yang terakhir, tanda. Tanda untuk naib fa'il dan tanda ni lah. Ni tanda. So, tanda untuk naib fa'il dan fa'il ada tiga. Sama ada domah ataupun alif ataupun alwaw. Okay. Maka kat sini tanda. Soalan sekarang ada lagi dua. Al-mahallu al-mu'rab dan juga an-na'u al-mu'rab. Apa makna eh? Okay, saya beritahu awal. Mahal mu'rab, ini kalau awak i'rab benda yang mabni. Benda yang mabni, terima kasih. Makan. Okay, kalau awak i'rab benda yang mabni, maka mahal mu'rab ni akan terisi. Okay, antara banyak-banyak ni mana mabni? Okay, jawapan dia adalah ni dua ni. Nombor lima dan nombor tujuh. Al-lazi ni mabni. Dah belajar belum? Dah kan? Baru tadi belajar. Nah, ada dua sahaja isim mausul yang boleh di-i'rab. Apa dia? Ni apa Cikgu Azli? Apa isi dia ni? Okey ya. Jangan tengok muka. Tengok tu. Okey, nombor lima. Al-lazi ada. Cikgu Azli. Ni apa? Boleh lah. Ha? Ubi. Oh, ubi. Okey, betul lah. Okey, al-lazi ada dua yang boleh di-i'rab. Al-latani dan juga al-lazani. Al-lazi dia mabni. So, mabni hukum dia adalah isim mausul. So, kat sini kalau nak i'rab dia, tulis sini. Isim mausul mabni. Alamat dia ada sukun. Mahal i'rab dia awak tengok tempat dia. Okey, dia duduk selepas roja'ah, selepas fa'il. Maka ni adalah fa'il. So mahal mu'rab dia adalah fi mahali marfu', fi mahali rafa'. Mahal mu'rab ni dia punya hukum dia. Fi mahali marfu'. Okay. Now mu'rab ni dia punya jenis dia yang kat sini. Kedudukan dia kat sini. Kedudukan dia ni memang dia isim mausul. Tapi dia duduk dekat tempat fa'il. Boleh? Dia isim mausul. Tapi dia duduk tempat fa'il. Kenapa duduk tempat fa'il? Sebab mana-mana fa'il, selepas dia ada isim, isim tu mesti fa'il. Okay. So, kerana al-lazi duduk tempat fa'il, so kat sini tulis. Fa'il. So, apa jawapan dia ni? Mabni. Isim mausul. Al-lazi ni i'rab dia isim mausul. Mabni ada sukun. Fi mahalli raf'in. Fa'il. Kenapa mahali raf'in? Kenapa rafa'? Sebab fa'il. Hukum dia raf'in. Marfu' boleh. Raf'in pun boleh. Dua-dua sama.
Rafkin pula ni, Rafkin. Okey dah. Okey, boleh faham. Okey, sat bagi masa 5:10:15. 15 minit. Okey, 15 minit. Nanti lepas tu 15 minit untuk buat ni. Tulis lu siap-siap. Tulislah. Tulis laju. Ya qura'u, tulis soalan ni, lepas tu terus tak yah ni, jenis ni tak yah ni. Terus tu jawapan je. Okey, Zara Sadiqah ni. Sekarang ni saya nak buat i'rabkan benda ni. Cuba buat dulu dalam kertas, lepas tu tulis jawapan dia. Lepas tu kita bincang kejap, lepas tu kita terus masuk dalam kuisis. Sebab soalan kuisis ni adalah soalan yang Ustaz ambil daripada sini. So kalau awak terer sini, insya-Allah awak boleh buat. Okey, buat dulu. Gagak lah tadi internet. Hei! Kena cuba gigit lu. Sharing is caring. Let's share hand in hand.
Tes, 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 tes. Okay, dah. Hello. Dah ke? Ah, delete lah dah ke belum? Dah jugalah. Okay, bismillah. Kali ni kita mahu sama-sama merungkaikan masalah-masalah ataupun jawapan-jawapan yang kita cari-cari selama ini. Baik. Yang pertama, soalan satu. Zara Sadiqani Ahmad. Ini fa'il ke naib fa'il? Ni fa'il. Bila fa'il, hukum dia marfu'. Kemudian tanda dia kat sini sebabkan dia dua orang. So dia ada alif kan? Ha, so bil alif. Okay, ini jawapan dia. Nombor dua. Okay, ya qura'ul al-muslimuna al-Quran. Okay, al-muslimuna kat sini. Kita nak tengok dia fa'il ke naib fa'il. So tengok ya qura'u. Kerana ya qura'u ini bukan baris depan di awal. Lepas tu ha, memang confirm lah. Dia nak ni fa'il lah tu. So ni fa'il. Hukum fa'il apa? Marfu'. Okay, lepas tu tanda dia kat sini. Bila dia baris depan, dia domah. Nampak tak sini? Nampak eh? Nampak. Ha, nampak. Okey. Nombor tiga. Yukramu tulabu fil madrasati. Okey. Tulab ni fa'il ke naib fa'il? So, jawapan dia naib fa'il. Kenapa? Kerana fa'il yukramu. Ini ya dia yang paling awal ni baris depan. Huruf sebelum akhir baris atas. So, ini naib fa'il. Okey. Ini naib fa'il. So, i'rab dia naib fa'il. Jenis dia naib fa'il. Hukum dia marfu', tanda dia dom mah. Nombor empat, yuhfazu du'a'u ba'da sa'atin. Okey, doa ini nak tengok fa'il ke naib fa'il, tengok fa'il dia. So fa'il dia baris depan di awal. Huruf sebelum akhir baris atas. So ni naib fa'il. So apa i'rab untuk doa naib fa'il marfu' bidhammah. Ya Allah, senang eh. Okey, raja'a allazi adda as-salah. Okey, yang ni naib fa'il ke fa'il? So tengok roja'a. Semua baris atas, maka dia adalah fa'il. Tapi ni tulis kat ujung. Tulis dokek ujung. Kenapa? Sebab al-lazi ni isim mausul. Dia mabni. So tulis dulu isim mausul. Ni kita dah baca tadi. Hukum al-lazi ni mabni. Tanda dia belah ujung ni. Nah, ya ni. Ya ni tak ada titik, tak ada tanda. So dia sukun. Sukun ni maksudnya baris perimatilah di X. Point meninggal. Ha ni. Nah, so baris dia sukun, perimati. So mabni ala sukun, tanda dia sukun. Dia duduk tempat apa? Rafa' ke mansub ke majrur? Dia duduk dekat fa'il. Fa'il tempat dia mar fi mahali raf'in ataupun fi mahali marfu'. Dua-dua boleh. Tak ada masalah. Okay. So kat sini tulis rafa' lah. Fi mahali raf'in fa'il. Okay, nombor enam. Tunaqashu maddatul ulumi li annaha sa'batun. Yang ni pun senang yo. Awal-awal baris depan, huruf sebelum akhir baris atas. So ni adalah naib fa'il. So jawapan dia naib fa'il marfu' bidhamma. Okey, dan yang terakhir ni susah sikit. Darastu lughatal arabiyyah amama al-hasubi. Okey. So apa i'rab darastu? Darastu ni adalah fa'il. Dia fa'il dalam bentuk dome. Ia bersambung. Okey, so fa'il. Tapi ni dome, ni dome ni. Dome yang bersambung. So kerana kan dia dome, kita tak boleh terus letak sini fa'il. Kita kena kata dia apa dulu? Domain dulu. So fa'il ni nak letak mana? Letak hujung. Ni. So ini kerana kan ni domain. So tulis dulu domain. Domain hukum dia mabni. Tanda dia apa? Ni? Domah. Bagus. Domah. So ala domi. Yang tempat ni ala domi. Bukan ala domah. Kalau awak tulis ala domah, betul lah juga. Tak ada masalah. Tu je. Tak ada masalah. Ala domi boleh, ala domah boleh.
Okay, so dia punya tempat dia apa? Selepas perkataan darasa ni fa'il ni. So tempat dia adalah fa el, tempat dia rafa. Ya dah. Boleh. Boleh. Okey, ingat. Boleh. Tolong ingat istilah ni. Nau'un, hukmun, alamatun, al-mahallul mu'rab dan juga nau'ul mu'rab. Tolong ingat ni sebab ni keluar ni dalam soalan kuisis. Tolong ingat ni. Nau'un mu'rab tu apa? Mahal mu'rab apa? Nau'un apa? Hukum apa dan alamat. Aku. Okey. So, kalau dah terror semua ni, nak terus jawab ke nak praktis? Mana boleh boleh? Praktis lah. Kaki dah sempat praktis. Praktis lah eh. Sekejap. Mana yang yeah. Praktis tu? Kalau dah berkata jawab. Kalau tak power je. Tooling practice. Cuba tekan, boleh tekan tak? Ya. Okay, nanti dia keluar macam ni. Keluar kan? Ha, nanti dia keluar macam ni. So memanglah pembuat soalan mestilah satu patut kan. Dah buat dah tadi. Okay. So yang penjawab soalan, insyaAllah lah cubalah. Cubalah jawab dengan betul. Yang flashcard ni nak tengok jawapan. Untuk hafal jawapan dahulu. Ulang gaji kejap. Yang praktis ni tambah sekali lah. Jawab sekali. Okay, jawab sekali. Lepas tu pukul 11.40 start bagi terus live. Link untuk live punya. Boleh. Okay, jangan cepat. Internet lambang. Apa ni? Lang. Ya, ni dan. Dosa. Eh, ni belum lagi. Practice dulu, practice dulu. Tekanlah practice okay. Ni. Ah, practice mana? Ni dekat dalam link tu. Oh, telah. Tekan play again ni. Eh, awak play ya? Dah. Ustaz sebab dah main dah. Depan tu. Weh, mana? Dekat mana? Mana? Aku nak bapak orang kerang. So, kena. Darus. Darus tu apa tadi? Darus tu apa tadi? Jom siapa?